Air dari jari titik ke dalam timba. Boleh buat ambil air sembahyang. Ada orang kata tak boleh. Sujud sahwi tanpa doa atau bacaan sah ke tidak? Sujud sahwi senyap je, tak baca benda. So, eh, kerana bukan wajib baca apa-apa pun. Sunat saja membaca, kata setengah ulama. Kemudian pula dia ambil wudu. Bila ambil wudu, pakai telaga. Pakai telaga bukan pakai ambil dengan tangan. Telaga bonong, pakai Allah dengan tali dulu. Bawah tali ada timba. Bila naik, basuh muka separuh. Basuh tangan separuh, dah habis lagi. Cebok pula. Dalam cebok, air tangan separuh ni jatuh masuk dalam timba. Air jatuh tu. Ha, maka dia tanya, ada orang kata, mustakma, tak lewat ambil wudu. Tak, ada orang kata, tak boleh. Jawabnya, ada air hak boleh, ada air hak tak boleh. Air mana hak boleh? Air hak boleh, air yang bila dia jatuh, bila masa kita karang, air dalam timba. Hak tu boleh ambil wudu. Walaupun nitik dari tangan, dari kaki, dari muka, boleh belaka. Neh? Sebab apa? Bila nitik, dia jatuh dalam air, dalam telaga, dalam timba tu air mutlak. Hak nitik, mustakmal. Neh? Ha, jadi bila masuk dalam air mutlak, dia akan jadi mutlak. Dia hak tak boleh ni, nitik air najis. Faham? Neh? Baru tak boleh. Kalau nitik air mustakmal, masuk dalam air mutlak, air mustakmal jadi mutlak. Neh? Kerana air mustakmal tidak gagah seperti air najis. Dah kata hak mana? Tak boleh buat wuduk. Tak boleh buat wuduk air nitik tu. Bila nitik, kita dalam jatuh dalam timba, kita tak ada dengan gelas lain pula. Suku. Bagian nitik tak ada dengan gelas. Boleh lah. Segelas dah lewat ambil wuduk. Faham? Jadi walhasilnya mudah-mudah cakap-cakap wadah. Bila kita kagak nitik air muka apa dalam timba, jangan buang. Tok Syed Daud Fatani sebut je lah dalam kitab Jawahirus Saniyah. Nah, air yang menitik daripada tubuh, air yang mercik daripada tubuh ketika mandi junub, ketika mandi, ketika mengambil wuduk, masuk dalam timba, air dalam timba tetap mutlak. Neh? Haa.